Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Fathul Qarib, yang mana sudah sekian lama kita adakan yang ini disebabkan cuti kita tidak mengadakan kelas. Saya rasa hampir 2 bulan ya. Jadi insya-Allah taala kita memulakan pengajian kita ini dengan kita memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat. Dan saya baru dapat ini mesej daripada seorang teman. Hari ini merupakan haul ataupun ulang tahun yang dibagi Ustaz pemergian dari Ustaz Said Abdullah Al-Jufri. Jadi insya-Allah kita mulakan pengajian kita dengan kita membacakan Fatihah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati beliau dan Allah yang ini mengampunkan dosa beliau dan meningkatkan beliau di dalam darajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ila harakat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Jadi insya-Allah kita akan masuk ini pada bab ini yang seterusnya, yang mana kita telah sampai ini kepada apa yang dikenali sebagai az-zihar. Kita masih berada dalam bab nikah, dalam bab yang ini munakahat, dan sebelum ini kita telah membicarakan ini tentang hukum mahkam yang bersekepau dengan talak, dan selepas itu kita membicarakan tentang ila. Jadi pengajian kita yang lepas kita sedang membicarakan tentang ila. Ila ini adalah daripada adat ini kaum jahiliyah, yang mana mereka bersumpah dengan nama Allah Subhanahu wa taala, yang mana mereka tidak akan mendekati isteri mereka. Tidak akan mendekati isteri mereka. Maka Islam ini meletakkan hukum mahkam, barang siapa yang melakukan sedemikian maka haram ini hukumnya. Dan kalau sekiranya dia bersumpah tidak mendatangi isterinya lebih daripada 4 bulan, maka diwajibkan yang ini ke atasnya membayar kafarah. Ataupun apabila ia sampai kepada 4 bulan dan dia tidak menebus ini sumpahannya, maka hakim ini menjatuhkan talak. Sama ada hakim menjatuhkan talak ataupun dia menceraikan isterinya. Ini adalah hukum mahkamah ini bersekepau dengan apa yang dikenali sebagai ila. Jadi kita kena faham ila dia adalah sumpahan. Yang ini seorang bersumpah untuk tidak mendatangi isteri. Hari ini kita akan membicarakan tentang satu lagi jenis adat jahiliyah yang dikenali sebagai zihar. Zihar ini secara ringkas dia adalah ucapan yang ini seorang suami kepada isterinya dengan mengatakan punggung kau ataupun punggungmu seperti yang ini punggung ibuku. Punggungmu seperti yang ini punggung ibuku. Ini kalau kita terjemahkan dalam bahasa Arab, ia disebutkan seperti mana nanti penulis ini akan mengatakan anti alayya ka dhahri ummi. Yakni engkau adalah seperti yakni punggung ini ibuku. Punggungmu adalah seperti punggung ini ibuku. Maka ini adalah daripada perkara yang ingin diharamkan dalam Islam, menyamakan isteri yang ini dengan salah satu daripada mahram yang ini bagi suami tersebut. Yakni ia mendatangkan makna dalam adat yang jahiliyah, seolah-olah dia mengatakan engkau ni haram ke atasku, seperti mana aku diharamkan untuk melakukan apa-apa persetubuhan dengan ibuku, begitu juga aku diharamkan untuk melakukan persetubuhan ini denganmu. Jadi ini adalah daripada perkara yakni yang Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat dalam Al-Quran. Bahkan ada surah yang dinamakan sebagai surah Al-Mujadilah. Al-Mujadilah ini disebabkan ini seorang ini wanita namanya Khawlah radhiyallahu anha, ini seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabiyah. Maka dia datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ini dan melakukan pengaduan. Dia mengatakan, suamiku telah mengatakan sedemikian kepada aku, akan tetapi ini aku tidak mahu cerai disebabkan aku ada anak-anak dan tidak sanggup ini untuk aku nak menanggung mereka. Dalam masa yang sama suami aku ini mengatakan ini sedemikian. Jadi apa yang aku harus ini melakukan? Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ini ayat zihar. Dan daripada ayat zihar ini yang kita akan bicarakan dalam pengajian ini, apa yang dimaksudkan dengan zihar dan apakah yang ini hukuman ini bagi perbuatan yang ini seperti ini. Jadi ini sikit sebanyak insya-Allah ini kita akan membicarakan di dalam pengajian ini. Sebelum ini saya memulakan, saya ingin mengatakan kita lihat ini bagaimana Islam memuliakan wanita.
sebelum datangnya Islam, wanita di masyarakat ini Arab Jahiliyah merupakan yakni seorang yang dihina oleh masyarakat, yang tidak diberikan kebebasan, yang tidak diberikan kehormatan, begitu juga yang dianggap ini sebagai sesuatu beban. Itu sebab kita lihat dalam adat jahiliyah, biasanya mereka menanam anak-anak perempuan mereka hidup-hidup. Apa sebabnya? Ini sebabnya adalah mereka menganggap anak perempuan ini sebagai sesuatu yang ini beban, sesuatu beban. Sebab zaman dahulu mereka melihat anak perempuan tidak boleh keluar yang ini berperang, anak perempuan tidak boleh mempertahankan ahli keluarga. Dan keadaan ini ke Arab Jahiliyah, mereka sering ini bergaduh dengan satu dengan lain, kabilah dengan kabilah dan sebagainya. Jadi mereka memuliakan anak lelaki dan mereka merendahkan ini anak ini perempuan. Dan begitu juga wanita pada zaman Arab Jahiliyah tidak mendapatkan apa-apa harta pusaka. Kalau sekiranya ahli keluarga yang meninggal dunia, dia tidak mendapatinya. Dan begitu juga adat-adat ini seperti ila dan zihar, yakni suami apabila tak suka kepada isterinya, suami tidak mendatangi ini isterinya beberapa lama, yakni sebagai satu apa kita mengatakan dendam ini ke atas ini isteri ini dan sebagainya. Apabila datangnya Islam, maka kita lihat bagaimana Islam membebaskan ini wanita. Yakni maksudnya Islam memuliakan wanita. Islam ini mengharamkan ini atas suami ini untuk menzalimi ini isterinya, mewajibkan atas suami memberikan nafkah. Begitu juga wajib kita memberikan bahagian mereka apabila ini seorang ini meninggal dunia. Dan begitu juga yang ini berkenaan dengan pakaian, supaya ini dia tidak disakiti. Dan begitu juga dengan hukum mahkam ini yang bersekutu dengan pekerjaan, dengan pergaulan. Maka Islam ini meletakkan di hukum mahkam ini semua yang ini untuk memuliakan yang ini kaum wanita, begitu juga dengan kaum lelaki. Dan kita lihat betapa indahnya yang ini agama kita di dalam hukum mahkamnya, dalam mengajarkan kepada kita tentang hikmah di sebalik apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita sebagai orang Islam ini perlu untuk kita mempelajari agama kita dengan baik, supaya kita dapat menambah yang ini keyakinan dan kita tidak keliru yang ini dengan apa yang ini yang sedang yang ini berlaku, sama ada di masyarakat kita ataupun di dunia ini sekarang. Maka sangat perlu yang ini bagi kita untuk mengambil iktibar dan begitu juga membaca yang ini sejarah kita, supaya kita dapat memahami dia dengan baik. Sekarang ini kita kembali ini kepada kitab. Di sini ini penulis ini mengatakan faslun fi bayani ahkamiz zihar. Jadi dia mengatakan ini adalah fasal yang membicarakan tentang hukum mahkam yang bersangkut paut dengan ini dengan zihar. Dan seperti biasa penulis dia menerangkan definisinya. Yang ini sebelum apa kita mengatakan, dia meneruskan kepada hukum mahkam, dia menerangkan definisinya. Jadi di sini kita ada dua definisi, dalam segi bahasa dan juga dalam segi syarak. Maka dalam segi bahasa dia mengatakan wa huwa lughatan ma'khudhun min adh-dhahri. Dalam segi bahasa yang ini dia adalah perkataan yang diambil daripada perkataan zahar. Perkataan zahar ini dia adalah bahagian belakang badan. Asal ini makna perkataan zahar ini maksudnya bahagian belakang badan. Dan definisinya dalam segi syarak dia mengatakan tashbihu zawji zawjatahu ghairal ba'ini bi unsa lam takun hillan lahu. Jadi maksud daripada zihar dalam segi syariat ini Islam, yakni melakukan persamaan, yakni suami melakukan persamaan isterinya yang belum lagi diceraikan dengan cerai talak ba'in, dia disamakan dengan seorang wanita yang tidak halal baginya. Seorang wanita yang tidak halal baginya. Apa maksud ini wanita yang tidak halal baginya? Seperti ibu, makcik, adik-beradik perempuan. Ini semua adalah wanita yang tidak halal bagi kita. Maksudnya kita tidak boleh mengkahwini mereka. Jadi apabila seorang yang ini lelaki melakukan persamaan salah seorang daripada wanita yang tidak dihalalkan baginya dengan isterinya, maka ini yang dimaksudkan dengan zihar. Jadi dia memberikan misal, wa zihar an yaqula rajulu, zihar ini seperti seorang lelaki mengatakan li zaujatihi anti alayya ka dhahri ummi. Yani suami ini mengatakan engkau ini bagiku seperti punggung, bahagian belakang ataupun punggung ini ibuku. Jadi sekarang ini apa yang dia menyamakan, ini dalam bahasa Arab kita panggil tashbih.
Tashbih yang ini maksudnya dia menyamakan isterinya dengan ibunya. Dia menyamakan isterinya dengan ibunya, seolah-olah dia mengatakan seperti mana ibuku tidak halal bagiku, engkau juga tidak halal bagiku. Dan mereka menggunakan istilah zahar. Ini juga akan diterangkan nanti. Dia mengatakan wa khassa zahra dunal batni masalan li anna zahra mawdi'ur rukub. Kenapa yang ini digunakan perkataan zahar dan bukan yang ini batan ini perut? Sebab perkataan zahar ini dia biasanya digunakan di dalam menerangkan persetubuhan. Di dalam menerangkan yang ini persetubuhan. Yang ini apabila seorang suami yang ini melakukan persetubuhan yang ini dengan seorang isteri, maka digunakan yang ini perkataan zahruha, yang ini ala zahriha. Yang ini suami yang ini ala zahriha, ini maksudnya mereka sedang ini melakukan yang ini persetubuhan. Dan ia juga yang ini disebutkan ini sebagai mawdi'ur rukub, yakni di dalam ini sebagai apa kita mengatakan peribahasa yang ini bagi persetubuhan yang ditunggangi, yang ditunggangi. Jadi maksud daripada zihar ini misalnya, suami mengatakan kepada isterinya, engkau bagiku adalah seperti punggung ibuku. Wa zaujatu markubuz zauj, wanita adalah tunggangan bagi suami. Maksud di sini adalah dalam segi peribahasa ya. Tunggangan ini maksudnya suami melakukan ini persetubuhan ini dengan yang ini isterinya, maka digunakan istilah tunggangan, yakni sebagai sesuatu yang ini peribahasa. Fa idza qala laha dhalik, kita lihat bagaimana pula hukumnya kalau sekiranya seorang suami mengatakan sedemikian kepada isterinya. Ini yang kita akan bicarakan berkenaan dengan zihar. Jadi sekarang kita ada keadaan suami mengatakan sedemikian. Suami mengatakan kepada isterinya, engkau adalah seperti punggungnya ibuku. Maka penulis mengatakan apabila dia mengatakan sedemikian, fa idza qala laha dhalik, apabila dia mengatakan sedemikian, ai anti alayya ka dhahri ummi, engkau adalah seperti yang di punggung ibuku, walam yutbi'hu bit talaq, dan dia tidak sebut apa-apa talak. Kalau sekiranya dia menceraikan, maka khalas ini berlaku cerai. Tetapi masalahnya kalau dia tidak melakukan talak, dia hanya setakat mengatakan engkau adalah seperti punggung ibuku, itu saja. Dan sara aidan min zaujatihi, dan dia tidak meniatkan talak, maka mereka masih suami isteri. Mereka masih ini suami isteri. Ini yang dimaksudkan sara aidan min zaujatihi, yakni dia masih kembali yakni kepada yakni isterinya. Maka kalau sekiranya sedemikian yakni berlaku, ini adalah dia punya apa kita mengatakan, dia punya punishment ya. Penulis ini dia mengatakan walazimatu hina idzin al-kafar, diwajibkan ke atasnya membayar kafar. yakni dia tidak boleh melakukan persetubuhan ini kepada isterinya sehingga dia membayar tebusan ini kafar. Wahia murattabatun, dan kafara yang bagi zihar dia apa kita mengatakan ada sequence, ada urutannya. Pertama sekali beliau ini nanti beliau akan mengatakan apa yang ini urutannya. Dia ada tiga yang ini peringkat. Wa dzakara al-musannifu bayana tartibiha fi qawlihi, maka penulis yang ini mengatakan tertibnya dalam apa yang disebutkan wal kafaratu itqu raqabatin mu'minah. Jadi urutan ini yang pertama adalah membebaskan hamba yang beriman, sama ada hamba lelaki ataupun hamba wanita. Sama ada hamba lelaki ataupun hamba wanita. Tapi dia mesti syarat mesti beriman, yakni muslim. Bukan yakni yang bukan muslim. Walau bi islami ahadi abawaiha, walaupun hamba tersebut salah seorang daripada ibunya beragama Islam. Sebab kita dalam Islam, kalau sekiranya ada bayi dijumpai dan salah seorang daripada ibu bapanya muslim, maka kita menghukumkan orang tersebut ini sebagai muslim. Itu sebab penulis di sini mengatakan walaupun salah seorang daripada ibu bapanya muslim. Ini maksudnya kalau salah seorang daripada ibu bapanya muslim, maka anak tersebut ini adalah muslim.
Syarat ini yang juga bagi membebaskan hamba salimatin minal uyub. Hamba tersebut bukan saja dia mesti seorang muslim, tetapi dia selamat ini daripada keaiban yang boleh menjejaskan bekerja, yang boleh menjejaskan dia bekerja. Yakni misalan kalau sekiranya ada hamba tidak ada tangan kanan ini misalan, maka ini tidak dibolehkan dijadikan sebagai tebusan. Ataupun dia tidak ada kaki, ataupun dia tidak boleh berjalan, ataupun yakni dia timpang misalan, maka ini tidak sah. Jadi dia mesti salimatin minal uyubil mudirrati bil amali wal kasbi. Dia mesti yakni sesuatu keaiban yang menjejaskan, yang kita mengatakan yang menjejaskannya daripada melakukan pekerjaan. Sebab hamba kerjanya adalah untuk bekerja untuk tuannya. Jadi kalau sekiranya dilihat ini padanya ada keaiban-keaiban yang boleh menjejaskannya daripada bekerja, maka ini tidak sah dijadikan sebagai hamba tebusan. Idraran bayinan, yakni dia mesti sesuatu yang tampak, bukan ini sesuatu yang tidak ini dapat ini dilihat, tapi dia adalah sesuatu yang apa kita mengatakan dalam bahasa kita panggil obvious. Bila kita lihat ini kepada hamba ini misalnya tidak ada tangan, tidak ada kaki misalan, ataupun hamba yang buta misalan, maka ini kita mengatakan tidak dibolehkan. Fa illam yajid al-muzahiru raqabat al-madhkura, kalau sekiranya orang yang melakukan zihar itu tidak mendapati hamba, seperti mana zaman sekarang satu orang kalau melakukan zihar ini na'udzubillah kepada isterinya, maka dia tidak boleh mendapatkan ini hamba, tidak ada hamba lagi ini di dunia yang ini sekarang. Jadi kalau sekiranya tidak ada hamba, maka sekarang ini kita pergi kepada yang kedua. Ini yang penulis ini maksudkan wahya murattabatun, yakni bayar kafarah ini bagi zihar dia berdasarkan kepada tertib. Kita tak boleh pilih, dia bukan mukhayyar. Kita tak boleh pilih nak pilih yang pertama ke, nak yang kedua ke, yang ketiga. Jadi dia mesti ikut ini dia punya urutan. Yang pertama sekali membebaskan hamba yang beriman, yang sempurna anggota badannya, yakni bagi bekerja. Yang kedua penulis ini mengatakan kalau dia tidak mendapati hamba bi an ajaza anha hissan wa syar'an, dia tidak mendapatinya, ataupun dia mendapati hamba tetapi syarat-syarat seperti mana tadi kita mengatakan tidak wujud, seperti hamba yang bukan Islam ataupun hamba yang kaki kodong dan sebagainya. Fasiyamu syahraini mutatabi'ain, maka yang kedua adalah puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau dia tidak mendapati hamba, dia melakukan puasa 2 bulan berturut-turut. Ini sama seperti kita lihat kafarah bagi puasa orang yang jima ini pada bulan ini Ramadan. Kalau dia tidak mendapati hamba, maka dia wajib dia puasa 2 bulan. 2 bulan berturut-turut. Wa yu'tabaru syahrani bil hilal. Yang dimaksudkan dengan 2 bulan adalah 2 bulan ikut kepada lunar kalender, hilal. Ikut kepada lunar, bukan solar ya. Yang maksudnya di sini kita ikut kepada kalender Islam. Ikut kepada kalender Islam. Kalau sekiranya seseorang itu dia puasa misalan bulan Sya'ban dan dia puasa bulan Rajab dan Sya'ban, 2 bulan ikut kepada kalender lunar, maka ini sudah mencukupi dan dia melakukan puasa berturut-turut. Walau naqasa kullun minhuma an salasina yawman wa yakunu sawmuhuma bin niyyati kafarati minal lail. Dia mengatakan kalau sekiranya dia puasa 2 bulan ikut kepada lunar, walaupun kedua-duanya kurang daripada 30 hari. Yang ini maksudnya dia puasa misalan bulan Rajab dengan Sya'ban. Seperti mana kita mengetahui bulan dalam Islam sama ada dia 29 hari ataupun 30 hari. Kalau sekiranya dia puasa bulan Rajab kesemuanya, tetapi Rajab 29 hari misalan, lepas itu dia puasa Sya'ban 29 hari, ini sudah mencukupi. Yakni dia telah puasa 2 bulan berturut-turut, walaupun dia tidak sampai kepada 30 hari. Boleh faham insya-Allah ya? Wa yakunu sawmuhuma bi niyyatil kafarati minal lail. Jadi apabila dia nak niat puasa, dia niat pada waktu malam, sebab ini puasa wajib ya. Puasa wajib seperti mana kita mengetahui, wajib kita niat pada waktu malam. Maka dia wajib niat saja aku puasa wajib bagi kafarah zihar kerana Allah Ta'ala. Saja aku puasa wajib bagi kafarah zihar keesokan harinya kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini cara kita niat bagi puasa zihar.
Walaupun ini jarang ini kita dalam masyarakat kita satu orang ini melakukan zihar, sebab perkataan seperti ini biasa tidak digunakan. Wala yushtaratu niyatu tatabu'in fil asah, dan tidak diwajibkan kita seseorang itu yakni dia niat berterusan. Ini maksudnya dia mengatakan saja aku puasa wajib zihar dua bulan yakni berturut-turut yakni kerana Allah Taala, yakni tidak diwajibkan dia niat berturut-turut. Dia setakat ini niat untuk puasa ini wajib ini bagi zihar, sebab puasa yakni zihar itu dia sudah memang berturut-turut. Sama ada kita niat berturut-turut ataupun kita tidak niat ini berturut-turut, dia tidak memberikan apa-apa yakni perbezaan. Selepas itu beliau mengatakan fa in lam yastati' al-mudhahiru sawma syahrain, kalau sekiranya dia tidak mampu yakni untuk puasa 2 bulan yakni berturut-turut, maka penulis mengatakan fa it'amu sittina miskinan kullu miskinin muddun, maka dia memberikan makanan kepada 60 orang miskin, bagi tiap-tiap orang miskin 1 mud daripada makanan pokok, sama ada beras ataupun gandum. Wala yahillu lil mudhahiri wat'uha hatta yukaffir, dan tidak dibolehkan orang yang melakukan zihar untuk bersetubuh dengan isterinya sehingga dia bayar kafarah. Ini adalah sebagai satu punishment ya. Punishment sebagai ini satu punishment yang dibaginya, supaya wajib ini baginya untuk dia mengeluarkan kafar, baru dibolehkan dia bersetubuh ini dengan isterinya. Jadi kita lihat ini semua disebutkan dalam surah Al-Mujadilah. Kalau kita buka ini surah Al-Mujadilah, maka Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan akan peristiwa ini. Ini seorang wanita datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat-ayat zihar bagi mereka yang melakukan zihar. Maka isteri-isteri mereka bukan seperti ibu-ibu mereka, maka diwajibkan mereka i'taq raqabah. Kalau tidak mampu ini i'taq raqabah, fasiyamu syahraini mutatabi'ain, dan puasa 2 bulan berturut-turut. Kalau tidak, ini wajib ini memberikan kepada sitina miskinan, yakni 1 mud ini makanan yang bagi 60 orang miskin. Dan perbuatan ini adalah perbuatan yang diharamkan. Wajib ini seseorang itu bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini seperti mana saya mengatakan adalah daripada misal kita mengatakan bagaimana yakni Islam memuliakan wanita. Saya mengatakan ini sebab ini ramai orang mungkin yakni salah faham ini hari ini, disebabkan fahaman-fahaman ini daripada barat. Sebahagian daripadanya mereka memang nak merosakkan nama Islam dengan cara yakni mereka mengatakan misalnya yakni Islam merendahkan wanita, ataupun Islam ini mengkongkongkan wanita, ataupun Islam tidak muliakan ini kepada wanita. Bahkan kalau kita baca sejarah kita lihat, kita boleh melakukan perbandingan sebelum ini datangnya Islam dengan selepas datangnya Islam. Bagaimana Nabi SAW memerintahkan ini kita umat Islam untuk kita memuliakan ini wanita, dan bagaimana hak-hak mereka itu diberikan setelah mereka hidup dalam zaman ini jahiliyah yang sangat dahsyat sekali. Dan begitu juga kalau kita bandingkan Islam ini dengan apa yang berlaku di Eropah sebelum ini 200 tahun ataupun 300 tahun ini yang lalu, mereka begitu juga apabila seorang lelaki berkahwin dengan seorang wanita, maka semua harta wanita itu dimiliki ini oleh suaminya. Dan begitu juga bagi seorang wanita ini tidak dapat ini mewarisi dan sebagainya. Jadi ada unsur-unsur ini kezaliman ini kepada wanita. Itu kalau kita bandingkan ini dengan Islam tidak ada yang pergi seperti itu. Kita dalam Islam ini misalan, kalau seorang lelaki berkahwin dengan seorang wanita, bukan maksudnya semua harta wanita itu dimiliki oleh suaminya, tidak. Harta yang wanita ini tetap ini adalah harta ini bagi ini wanita. Jadi Islam ini meletakkan hukum ahkam ini, kalau kita mempelajarinya, kita akan mendapati betapa adilnya agama Allah Subhanahu Wa Taala, dan bagaimana ini Allah Subhanahu Wa Taala yakni lebih mengetahui yakni apa yang lebih baik ini bagi manusia. Dia yang menciptakan manusia, dia yang menciptakan lelaki dengan wanita, dia yang memberikan tanggungjawab ini bagi kita masing-masing, dia yang menurunkan ini hukum ahkam ini yang mulia ini. Maka apabila kita kembali kepada hukum ahkam ini Allah Subhanahu Wa Taala,
maka kita akan mendapatkan kejayaan di dunia dan kejayaan akhirat. Kita akan mendapatkan kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat, dan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga Allah akan memberikan ini sakinah, seperti mana Allah mengatakan dalam ayat ini yang lain, Allah Subhanahu wa taala memberikan bagi suami yang isteri yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala sakinah wal waqar, memberikan ini ketenangan dan begitu juga memberikan kebahagiaan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Jadi insya-Allah saya rasa pada hari ini saya berhenti di sini, supaya minggu depan insya-Allah kita akan masuk membicarakan tentang satu lagi ini perkara yang disebutkan, iaitu berkenaan dengan qadhaf, dengan li'an. Qadhaf seperti seorang ini menuduh orang lain melakukan zina. Li'an ini adalah sumpahan yang dibagi kalau suami menuduh isterinya melakukan zina dan isterinya mengingkarinya dan sebagainya, maka ada sumpahan yang dikenali sebagai li'an. Ini semua insya-Allah taala kita akan membicarakan pada minggu akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.